Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi 18 Syawal ini 30 hari bulan 5 kita masih lagi diberikan nyawa oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala kita masih lagi dapat bersama-sama menambahkan amal-amal soleh kita mungkin ada di kalangan kita yang dalam fasa-fasa uh, fasa -fasa, uh puasa Ramadan yang tertinggal. Mungkin ada yang berpuasa sunat enam pada bulan Ramadan eh, yang kita digalakkan menyambung puasa enam dan pelbagai lagi bentuk amal ibadat kita mematuhi SOP juga merupakan amal ibadat kita mematuhi uh, perintah daripada uh, mematuhi arahan-arahan dari pemerintah juga merupakan amal soleh. Jadi dengan waktu yang ada dengan uh, dengan masa yang ada Allah beri kepada kita peluang yang ada marilah sama-sama pada pagi ini kita menambahkan ilmu pengetahuan kita yang mana tajuk yang kita akan bincangkan pada pagi ini berkenaan dengan zikir, zikir ataupun doa yang disyariatkan oleh Allah yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana zikir-zikir yang kita akan belajar pada pagi ini ada enam zikir insya-Allah dalam tempoh lebih kurang satu jam ataupun satu jam lebih ini, kita akan mempelajari tentang enam zikir pelindung. yang enam zikir pelindung ini, ia diajarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al Quran dan juga enam zikir pelindung ini di antaranya kita mengambil dari hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bukanlah hanya topik ini dia berkaitan dengan pandemik covid-19 tidak tetapi zikir-zikir pelindung ni sebenarnya ia dapat melindungi kita daripada segala perkara-perkara yang boleh membahayakan diri kita. jadi maknanya sesiapa yang mengikuti pengisian pada pagi ini kalau kita boleh amal ilmu yang kita belajar pada pagi ini dapat melindungi kita daripada segala mara bahaya. Bahaya ni bukan hanya ada pada wabak saja, tetapi kita bahaya pada segala sudut. Jadi, moga-moga dengan kita belajar zikir ini, kemudian kita faham kenapa kita belajar zikir ini, kita akan belajar tentang siapakah yang mengajar tentang zikir ini kenapa kita kena belajar kenapa kita kena amalkan zikir ini yang paling penting kita kena mengikhlaskan niat kita kita kena yakin pada Allah Subhanahu Wa Taala tentang zikir-zikir yang kita amalkan ini jadi kita pergi kepada zikir yang pertama tapi sebelum tu kita lihat dulu pengenalan tentang zikir dalam tajuk ini pada pagi ini Zikir-zikir uh, yang kita akan belajar ada enam semua sekali. Yang mana zikir-zikir ini yang pertama, zikir ini kita boleh pecahkan dia kepada dua. Yang pertama, ada zikir yang kita membaca, membacanya daripada ayat-ayat Al-Quranul Karim. Dan ada zikir-zikir di dalam nota yang tuan-tuan lihat di depan skrin tuan-tuan perempuan ni, ada zikir yang dia bukan daripada ayat Quran, tetapi, ia ada di dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam maknanya zikir yang kita belajar ni adalah zikir berdasarkan kepada petunjuk wahyu jadi alangkah ruginya kalau kita tidak mengamalkan zikir-zikir ini yang zikir-zikir ini masyaallah kalau kita belajar sebentar lagi mungkin ada di kalangan kita yang dah amal pun. Mungkin kita dah tahu dah tapi kita kukuhkan lagi pengetahuan kita tentang zikir ini. Jadi kita terus pergi kepada zikir yang pertama. Zikir yang pertama adalah zikir yang berada pada dua ayat terakhir suratul baqarah dua ayat terakhir surah Al-Baqarah maknanya adalah ayat 285 dengan 286. Kerana surah Al-Baqarah ayat semua sekali ada 286 ayat. Maknanya kalau dua ayat terakhir, maknanya ayat 285 dan 286. Okey, apakah ayat 285 286? Saya yakin tuan-tuan taut dan puan-puan sudah sedia maklum tentang dua ayat ini. Daripada kita kecil dulu kita selalu dengar ayat ini dibacakan. Ayatnya berbunyi, kalau ayat 285 kita akan jumpa ayatnya berbunyi auzubillahi minasyaitanirrajim bermula daripada amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi itu ayat nombor 285 kemudian ayat satu lagi 286 ayat terakhir dalam suratul al-baqarah ayat yang berbunyi la yukallifullahu nafsan illa usaha ah. Kalau ayat 286 ni siapa yang baca ayat 286 dalam ayat ini dia mengandungi pengulangan perkataan rabbana Ya Rabb, wahai Rabb kami. Ulang sekali lagi, Rabbana. Nampak tak tulisan warna merah tu? Ha, tulisan warna merah itu, itulah menunjukkan perkataan Rabbana. Kemudian diulang sekali lagi, Rabbana. Lepas tu dalam ayat 286 ni, dia ada istighfar dekat situ. Iaitu pada perkataan, Wa'fu'anna Wa waghfirlana. Nampak tak tulisan warna hijau? Wa'fu'anna dan ampunkanlah kami. Okay, kita tengok dulu pada ayat 28, 285. Tapi sebelum kita ulas tentang ayat ini, fahamkan ayat ini, dia zikir ini. Semua orang, ramai orang, dia baca zikir yang sama. Tapi kenapa si A baca zikir itu mujarab, mustajab? Ada si B baca zikir sama, ayat sama. Tapi kenapa tak mustajab? Kenapa tak mujarab? Antara salah satu sebab dia adalah orang yang membaca zikir tersebut. Mungkin si A baca, dia faham, dia yakin. Mungkin si B baca, dia baca, dia hafal tapi dia tak faham ayat 285 cerita pasal apa, 286 cerita pasal apa yang menyebabkan zikir dia itu ha tidak mustajab. Bukan masalah pada dua ayat Quran ini. Tetapi pada pembacanya. Jadi untuk pengisian pada pagi ini. Walaupun kita tahu dua ayat ini. Tetapi kita nak ulas secara ringkas. Dua ayat ini ada maklumat apa. Ha, Kerana zikir yang mustajab. Zikir yang mujarab ini. Dia bergantung kepada sejauh mana. Hati kita yakin. Hati kita ini menghayati apa yang kita baca. Ha, kenapa kita baca zikir. Tapi kita tak faham apa yang kita baca. Jadi ini yang kita kena perbaiki. Tapi sebelum kita ulaskan dua ayat ini, kita lihat dulu sumber. Kenapa kita kena baca dua ayat ini? Okey, kalau kita tengok dalam nota yang telah dibekalkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya dua ayat ini diperintahkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk membacanya. Macam mana Nabi perintahkan ada hadis yang diruayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Juga diruayatkan oleh Imam Muslim. Sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Man qara'a bil ayatini min akhir surat al-Baqarah. Sesiapa. Sesiapa tu tak kira. Dia laki ke? Dia perempuan ke? yang membaca dua ayat terakhir dari suratul al-Baqarah. Bila nak baca? Fi latin. Pada satu malam. Satu malam tu maksudnya zikir ini kalau boleh dibaca setiap malam. Maghrib, petang pun dah boleh bacalah. Maksudnya maghrib, terus kita baca sebab dipanggil malam, Maghrib saja sudah dipanggil malam. Maka Nabi kata, siapa yang membaca dua ayat terakhir suratul Baqarah pada satu malam. Maknanya pada waktu malam, nescaya Nabi kata, kafatahu. Nescaya dua ayat itu mencukupi untuknya. Nabi kata, dua ayat itu mencukupi. Mencukupi untuk si pembacanya. Apa? Ha, apakah makna mencukupi kepada kita membaca dua ayat ini? Maka untuk faham hadis ini, kita merujuk kepada ilmuwan hadis, kepada pakar hadis antara yang pertama kita rujuk apa kata Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala alaih. Al-Imamu An-Nawawi, seorang ulama hadis beliau telah membuat tafsiran. Apa hadis tu makna mencukupi tadi? Yang pertama kata Al-Imam Nawawi mencukupi di situ maknanya yang pertama adalah mencukupi dari segala sesuatu yang tidak diinginkan berlaku pada malam itu. Itu makna pertama. Maknanya kalau ikut ulasan Al-Imam Nawawi, apa saja yang kita tidak ingini ia berlaku pada malam itu, itulah makna mencukupi yang pertama. Makna yang kedua, kata Al-Imam Nawawi, ada ulama mengatakan mencukupi itu maksud apa? Mencukupi dua ayat tadi daripada salat malam. Maknanya kalau kita tidak bangun, terbangun untuk menunaikan salat malam, maka dua ayat tadi sudah mencukupi untuknya. Okey, jelas apa ulasan Al-Imam Nawawi untuk mantapkan lagi penjelasan hadis tadi, kita rujuk seorang lagi alim ulama ulama hadis yang bernama Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Ibn Hajar Al-Asqalani beliau mentaksirkan. beliau mengulas Maksud hadis mencukupi tadi dia kata cukup bagi manusia yang baca itu dari kejahatan manusia dan dugat jin. Maknanya Al-Imam Ibn Hajar kata mencukupi tadi maknanya dua ayat tadi lindung dia daripada mana-mana manusia yang jahat dan juga daripada jin. Ha, maknanya kalau jin nak diantar sihir kepada seseorang, dua ayat tadi dengan berkat, dengan pertolongan Allah, Dua ayat tadi boleh lindung mana-mana manusia yang nak melakukan kejahatan ataupun jin yang nak melakukan kejahatan. Termasuklah kata Al kata Al Hafiz Ibnu Hajar Asqalani dia kata cukup baginya dari qiyamul lail dan cukup baginya pahala dari dua ayat tersebut. Maknanya berdasarkan kedua-dua ulasan ulama hadis tadi An Nawawi cakap Al Hafiz Ibn Hajar As Qalani sebut maknanya kita dapat penjelasan bahawa makna yang mencukupi dalam hadis tadi ni ha, maknanya salah satu yang kita tak nak berlaku dalam hidup kita sentulah sesuatu yang jahat sesuatu yang boleh membahayakan diri kita maknanya dengan dua ayat yang kita baca setiap malam ini ia boleh mengelakkan diri kita daripada segala perkara yang kita tidak ingin berlaku pada malam itu kena yakin pada Allah kena percaya kepada apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi untuk meyakinkan lagi zikir ini yang dibaca kita kena lihat ayat 185 ni eh 285 ni ada cerita tentang apa. Ha, jadi kita kalau kita baca ayat 285 ni kalau tuan baca terjemahan dia kalau tengok pada terjemahan dia ayat 285 ni catat. Ha, ayat 285 ni sebenar-benarnya ada maklumat tentang rukun iman. Ayat 285 ni sebenarnya kalau kita baca, sebenarnya kita telah memperbaharui rukun iman kita. Ayat 285 ni ada rukun iman dekat situ. Ha, kalau kita baca ayat 285 tu kan maknanya apa amana rasulu bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun kullun amana wa malaikati wa kutubi wa rusulih ha, dia ada rukun iman dekat sini lepas tu ayat 285 ni tuan kena catat 285 ni nampak tak perkataan rufrakanaka rabbana wa ilaykal masiir ha, perkataan rufrakanaka rabbana rufrakanaka ni keampunan kami maknanya dekat sini inilah istighfar dalam ayat 285 ni bukan sekadar mengukuhkan rukun iman tetapi ayat 285 ni dia ada lafaz istighfar. Kita jangan faham istighfar hanya semata-mata kena ada perkataan astaghfirullah. Tidak. Istighfar ini juga ada perkataan rabbighfirli, ia juga sudah maksud istighfar. Jadi dekat ayat 285 ni ada istighfar. Rufrona uh, karabbana. Ha, kita minta keampunan kepada Allah. Kemudian kalau kita baca ayat nombor 286, uh, dekat sini, dia ada teknik doa yang sangat bagus. Kenapa teknik doa yang sangat bagus? Kerana salah satu doa yang mustajab adalah doa yang berbentuk kita merintih. Kita merayu pada Allah dengan kita mengulang-ulang kita berdoa. Dekat ayat 285 ni. Walaupun kita baca sekali. Ayat 285. Tapi dekat situ kita ada mengulang. Mengulang doa dekat mana. Nampak tak kita doa. Kita panggil. Rabbana. Lepas tu kita ulang sekali lagi. Rabbana. Lepas tu ulang sekali lagi. Rabbana. Kalau kita faham Rabbana ni. Rabbana ni. Perkataan Rabbana ni. Ada nama Allah yang kita panggil. Rabbana tu kalau kita tengok terjemahan maksudnya apa? Wahai Rabb kami. Rabb perkata Rabb, Rabb itu adalah satu salah satu nama Allah yang agung. Siapa yang dah belajar suratul Fatihah dia telah dapat ketahui ada tiga nama Allah yang sangat agung ada dalam suratul Fatihah salah satu daripadanya ada perkataan Rabbil Alamin. Perkataan Rabb kat situ. Ha, uh, Rabbu tu adalah salah satu nama Allah yang besar. Jadi dalam ayat 286, siapa baca sebenarnya dia telah panggil Allah dengan memanggil salah satu namanya yang utama iaitu daripada nama Rabbu. Rabbana dia panggil ya wahai Rabb kami. Lepas tu dia panggil lagi wahai Rabb kami. Lepas tu dia panggil sekali lagi wahai Rabb kami. Ha dekat situ dia ada pengulangan Rabbana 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 lepas tu dalam masa yang sama ayat 286 ini sekali lagi kita beristighfar kepada Allah iaitu kita minta apa wa'fu anna waghfir lana perkataan waghfir <tik> lana maksudnya wahai rob kami buat apa nah dekat sini kita jumpa maafkan kesalahan kami ampunkanlah dosa kami lepas tu kita minta rahmat lepas tu kita minta Allah tolong kita ha, jadi sedikit sebanyak kita tahu maklumat ringkas sebab saya tidak boleh nak ulas panjang lebar dua ayat ni. Nak ulas ayat ni saja habis dah satu jam tu. Jadi sesiapa yang nak ikuti penerangan lanjut tentang dua ayat ni, tuan-tuan kena ikuti kelas pada hari esok, setiap hari Isnin jam 9 pagi, kita baru belajar tentang doa-doa Rabbana, doa-doa rabbi yang ada di dalam Quran nanti insya-Allah sampai pada dua ayat ni kita akan kupas panjang lebar. Tapi sekurang-kurangnya bermula malam ini kita kena kempen, kita kena bagi tahu, kita kena viral kepada seluruh rakyat, seluruh kawan-kawan kita orang Islam supaya kalau boleh setiap malam jangan lupa baca dua ayat ini. Kerana dua ayat ini ada peneguhan tentang rukun iman. Kita beristighfar kepada Allah. Kita berdoa kepada Allah dengan mengulang Rabbana, Rabbana, Rabbana. Minta ampun kepada Allah. Kenapa tuan-tuan? Ha, kerana kita tahu kelebihan tadi dalam masa yang sama. Kita sedia maklum. Salah satu kalau kita nak keluar pada masalah. Masalah kita hadapi sekarang. Isu COVID ini dah semakin membesar. Dah semakin meninggi. Maka nak keluar daripada kesulitan tersebut, hanya Allah sahaja yang boleh bawa kita keluar. Tapi kalau kita nak keluar tu, kita kena rayu pada Allah. Merayu kepada Allah, merintih pada Allah. Ha, hanya Allah sahaja yang boleh bagi kita jalan keluar. Maka salah satu cara kita nak minta tolong kepada Allah... Kita nak minta lindung kepada Allah dengan kita membaca dua ayat ini pada setiap malam seperti mana perintah kaum Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okay, kita pergi kepada zikir yang kedua. Kita zikir yang kedua yang boleh kita amalkan adalah kita membaca ayat terakhir yang berada dalam surat Taubah. Kalau tadi dua ayat. Al-Baqarah ini satu ayat sahaja iaitu ayat terakhir surah Taubah. Ayat terakhir surah Taubah ayat nombor berapa? Maknanya kita kena tengok ayat yang paling hujung lah. Ayat nombor berapa? Ayat nombor 129. Ayat ini kita kalau boleh baca setiap pagi dan petang tujuh kali. Tujuh kali pagi, tujuh kali petang. Ayatnya berbunyi Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Okey, tuan-tuan kalau tuan-tuan baca ayat 129 ni dia dekat ayat ni dia ada kalimah tauhid dekat sini. La ilaha illahu. Ha ni ada kalimah tauhid dekat sini. Kalimah tahlil dekat sini kalimah tauhid la ilaha illahu. Ha, lepas tu kita ulang perkataan Rebu, iaitu nama Allah Rebu. Lepas tu dekat sini ada perkataan kita bertawakal kepada Allah. Ha, kalau kita tengok terjemahan kan, cukuplah Allah bagiku. Allah itu apa? La ilaha illahu. Ha, dekat sini kalimat Tauhid. Tiada Tuhan yang berhak diabdikan diri melainkan dia. Lepas tu kita menyerahkan diri bertawakal kepada Allah. Kepadanya aku berserah diri dan dialah yang maha memiliki arah yang agung. Dialah Rab yang memiliki arah yang agung. So doa ni dia ada kalimat tauhid. Jadi kalau sesiapa yang nak faham tentang kalimat tauhid, saya jemput tuan-tuan mengikuti kelas besok pagi juga tapi kelas yang pukul 10. Ha, jam pukul 10 tu kita akan belajar tentang kalimah tauhid la ilaha illallah ni ada apa. Sebab tu doa ni ayat 129 ni mustajabnya dia mujarab tidak mujarab dia bergantung kepada si pembacanya. Macam mana kita nak yakin baca ayat ni kalau kita tak faham. Jadi jangan hafal saja tapi kena faham Allah tu apa? La ilaha illallah wa tu apa? apa makna ilaahi tawakal tu apa. Jadi sedikit sebanyak saya boleh cerita secara ringkas saja yang mana zikir ini disebutkan dalam hadis Nabi. Hadis ini dia bawah sikit daripada kategori hadis sahih tapi hadis hasan riwayat Ibnu Sunni dan Abu Daud. Apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud sesiapa yang membaca ketika waktu pagi dan ketika waktu petang sebanyak tujuh kali. Maknanya tujuh kali pagi dan tujuh kali petang. Maknanya sehari kena baca empat belas kali lah. Tujuh pagi, tujuh petang. Maka Allah akan mencukupkan baginya. Allah akan mencukupkan baginya dari perkara dunia dan perkara akhirat yang dia perlukan apa yang kita perlu bagi urusan dunia, apa yang kita perlu bagi urusan akhirat, ayat ini dia akan mencukupkan baginya keperluan yang kita nak tu. Jadi salah satu keperluan hajat kita dengan zaman dengan waktu pandemik ni, ha, kita minta Allah Ta'ala angkat azab ini. Kita minta Allah Ta'ala keluarkan kita daripada masalah. Hajat kita, kita minta Allah Ta'ala lindung kita. Maka moga-moga dengan satu ayat satu ayat 129 surah at-taubah ini kita baca sebanyak 14 kali satu hari 7 kali pagi 7 kali petang Allah taala lindung kita Allah taala penuhi segala hajat-hajat sama ada hajat dunia dan hajat-hajat kita di hari akhirat jadi amalkan ayat ini baik kita terus pergi kepada zikir yang ketiga jadi saya minta maaf kerana tak dapat nak ulas secara terperinci ayat 129 tu. Ha, kalau ulas ayat tadi, kita perlu ke waktu yang panjang. Jadi tindakan selanjutnya tuan-tuan dan perempuan lah. Kena mencari jalan macam mana nak faham lagi ayat 129 tadi. Ha, kerana kalau nak ulas ayat itu memang perlukan waktu yang agak panjang. Tapi untuk sesi ini, kita belajar terlebih dahulu apakah enam zikir yang boleh lindung diri kita. Langkah yang berikutnya itulah kita masuk kepada perincian ayat-ayat yang telah kita sebutkan. Jadi perkara yang ketiga, zikir yang ketiga, ini zikir yang saya yakin tuan-tuan dan -tuan -tuan, perempuan hafal ayat ni. Surah Al-Ikhlas, Surah Al-Falaq dan juga Surah An-Nath tapi yang ini ni walaupun kita hafal kadang-kadang tak terbaca. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita baca. Ha, kita panggil istilah tiga kul. Okey, ayat dia semua sudah maklum, kita tak perlu sebut nak bunyikan ayat dia semua orang faham qul allahu ahad, semua orang faham qul a'udzu falaq semua orang faham qul a'udzu bin-nas. Yang kita nak tengok adalah di manakah yang mengatakan tiga surah ini boleh lindung kita daripada bahaya. Kita rujuk dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis ni adalah hadis riwayat Abu Daud. Dalam nota tu saya dah nyatakan hadis tu nombor berapa dan dinyatakan status hadis tu. Hadis tu lemah ke, hadis tu kuat ke dah, dah dinyatakan. Ha, kalau sebut hadis hasan, maknanya hadis tu bawah sikit daripada sahih tapi dia bukan hadis daif dia bukan hadis lemah walaupun hadis lemah boleh amal dalam fadail a'mal tapi kita akan ambil hadis yang masih lagi dalam hadis yang bukan daif jadi hadis ni bawah sikit daripada sahih tapi dia masih kuat hadis riwayat Abu Daud dan hadis riwayat al-Imam Tirmizi okey apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam okey ambil perhatian tentang hadis ini kerana rugi sangat kalau kita tak amalkan tiga surah ni setiap hari. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra." Nabi kata apa? Bacalah. Baca apa? "Qul huwallahu ahad." Nabi kata bacalah surah Qul huwallahu ahad. Lepas tu Nabi kata, "Wal muawwizatin." Ah, al muawwizatin adalah istilah bagi dua surah pemberi pelindungan. Dua surah pemberi pelindungan tu surah apa? Qul a'udzu birabbil falaq dengan qul a'udzu birabbin nas. Ha, tuan-tuan kalau dekat nota tu tuan-tuan gariskan perkataan al muawwizatain. Al muawwizatain ni maknanya dua surah pemberi pelindungan. Ha, daripada daripada istilah ni pun kita dah tahu dah. Dua surah ni Nabi kata dua surah beri perlindungan. Sebab tu kita masukkan dua surah ini termasuk zikir yang boleh memberi perlindungan kepada kita. Nabi kata baca Qawallahu Ahad surah Al-Falaq dengan surah An-Nas bila? Nabi kata Hina tumsi wa hina tusbih. Nabi kata ketika engkau berada di waktu petang dan ketika engkau berada di waktu pagi. Berapa kali? Salah samaratin. Nabi kata, beri baca sebanyak tiga kali. Tiga kali petang, tiga kali waktu pagi. Kalau pagi paling afdal, masuk saja subuh. Sebelum masuk habis subuh, itu paling afdal sekali. Tapi kalau kita nak baca lepas subuh, dalam waktu duha, masih lagi dibolehkan. Tapi lagi cepat, lagi baik. Subuh saja, azan saja subuh, subuh belum habis kalau baca itu waktu yang paling terbaik waktu pagi. Tiga kali pagi, lepas tu masuk saja asar, sebelum maghrib kita baca tiga kali lagi, maknanya kita kena baca setiap hari enam kali lah. Tiga kali petang, tiga kali pagi. Nabi kata apa kelebihan dia? Nabi kata tukfika min kulli syai'in. Nabi kata mencukupi untukmu daripada segala sesuatu. Ha, hadis ni, kita ambil semula ulasan pada zikir yang pertama yang kita baca tadi. Mencukupi untukmu daripada segala sesuatu. Apa maksud mencukupi untukmu daripada segala sesuatu? Ambil semula zikir yang pertama yang kita baca ulasan Al-Imamun Nawawi, ulasan Al-Imamududul Hajar Al-Asqalani, Rahimakumullah. Okey baca dekat situ. Ayat okay. 285 dan 286 tu ustaz kan? Ah. Ayat 285 286 tu ambil ulasan hadis yang sama. Ah, sebab hadis ni pun dia sebut ah mencukupi tu maksud dia sama. Okey jelas. Okey eh? hadis riwayat Abu Daud dan Al Imam Tirmizi. Okey mudah saja. Okey sebelum kita pergi zikir nombor 4 ingin saya terangkan terlebih dahulu ada apa maklumat dalam kandungan ayat Al-Ikhlas yang ini rasanya kita pun dah sedia maklum saya ulang semula siapa yang baca surah Al-Ikhlas ayat satu sampailah ayat yang terakhir dia akan jumpa semua cerita tentang Allah Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad empat ayat tu semua cerita tentang Allah Ah ha, semua cerita tentang Allah ada lima maklumat ini Okey, ada lima maklumat. Pertama kita kata Allah tu Ahad, yang kedua kita kata Allah tu Samad, yang ketiga kita kata Allah tu Lam Yalid, yang keempat kita kata Allah tu Lam Yulad, yang kelima kita kata Allah tu Walam Yakul Kufuan Ahad. Ha itu maklumat dia. Empat ayat walaupun empat ayat-ayat pendek tapi ayat tu semua cerita tentang Allah Azza wa Maknanya siapa baca surah Al-Ikhlas ni, dia telah memperakui, dia telah mengagungkan Allah, dia telah memuji-muji Allah Azza wa Jalla dengan dia ulang. Allah tu apa? Ahad. Allah tu apa? Samad. Allah tu apa? Lam yalid. Allah tu apa? Walam yulad. Allah tu apa? Walam yakul lahu kufuan. Ahad. Ha, hebat surah Al-Ikhlas ini. Kemudian ketika dia baca surah Al-Falaq, okay, surah Al-Falaq ni ada empat kejahatan yang kita minta lindung kepada Allah. Ha, kalau kita baca surah Al-Falaq kan kita jumpa perkataan syar itu empat kali. Min syarri, min syarri, min syarri, min syarri. Ha, siapa baca surah Al-Falaq sebenarnya dia telah minta kepada Allah lindung. Daripada empat kejahatan. Kejahatan pertama, kejahatan makhluk-makhluk Allah yang Allah ciptakan. Kejahatan kedua, malam yang gelap. Kejahatan ketiga, ilmu hitam. Kejahatan yang keempat, jiwa yang dengki. Apa kaitan dengan COVID? COVID nak letak kat mana? Kita letak nombor satu. Makhluk-makhluk yang Allah ciptakan. Kalau kita belajar dengan lebih terperinci, makhluk-makhluk yang Allah ciptakan yang bawa kejahatan tu banyaklah. Tak kira makhluk di langit, makhluk di bumi, semua sekali Haiwan yang berbisa duduknya pada ayat min ma khalaq. Virus, wabak semua duduk pada ayat min syarima khalaq. Ha, sebab itu makhluk Allah yang memberikan mudarat. Sayang seribu kali sayang kalau tahu ayat ini tapi tidak diamalkan dan tidak dibaca. Apabila kita tak baca ayat ni, kita telah seolah-olah kita tidak minta lindung kepada Allah kita minta juga pada ayat lain dan doa lain tapi ayat ayat yang ada pada surah al-falaq ni dia terang-terang dia ada perkataan A'uzu kan A'uzu kan kul A'uzu A'uzu kan aku berlindung A'uzu. aku berlindung aku berlindung tu daripada apa daripada empat kejahatan lah itu dalam suratul al-falaq kemudian kalau kita baca surah An-Nas kita minta lindung kepada Allah daripada satu kejahatan. Kejahatan apa? Min syaril waswasil khanath. Kita minta pelindungan daripada satu kejahatan. Waswas syaitan. Bahaya tuan-tuan. Waswas syaitan. Waswas syaitan ni lah. Mungkin dalam waktu kita tengah musibah ni. Syaitan duduk waswas -was kita. Kita jadi tak sabar. Kita menyalahkan orang lain. Macam-macam dia berlaku. Syaitan ni kerja je bagi kita buat dosa. Cara nak buat dosa tu macam dia was waswas di dada-dada kita. Sepatutnya kita sepatutnya kita boleh sabar tapi waswas syaitan ni menyebabkan kita tak sabar. Kita kita marah kepada takdir. dan sebagainya kita tak boleh menerima ketentuan Allah yang berlaku. Kenapa? Kerana kita telah diwaswaskan oleh syaitan. Wasuah ni adalah pujukan jahat, godaan yang jahat. Jadi kalau kita baca surah An-Nas tadi, boleh lindung kita daripada waswas syaitan. Jadi itulah sedikit sebanyak maklumat ringkas yang ada pada ketiga-tiga surah tersebut. Jadi tindakan kita apa? Kita kena baca tiga kali surah tiga kul tadi waktu pagi, tiga kali pada waktu petang surah tiga kul tadi. Moga-moga Allah melindungi diri kita daripada segala perkara-perkara yang boleh membahayakan diri kita, juga boleh membahayakan kepada agama kita. Kita pergi kepada zikir yang keempat. Ha, tinggal lagi tiga lagi. Kita sebut tadi ada enam kan? Tinggal tiga lagi zikir. Kita pergi kepada zikir yang keempat. Zikir yang keempat yang boleh kita amalkan iaitu zikir yang berkaitan dengan ucapan basmalah. Ha, ucapan basmalah ni maknanya ucapan bismillah. Okay, apakah zikir tersebut? Saya yakin tuan-tuan dan perempuan sudah sedia maklum. Tapi yang sedia maklum ni lah yang kita dah hafal ni lah kadang-kadang yang itu yang tidak diucapkan. Jadi dia kena masuk dalam senarai semak antara zikir yang wajib kita baca dalam keadaan kita musibah lagi sekarang ni memang patut-patut lagi kita baca. Okey, apakah zikir basmalah itu? Okey, zikir ni berbunyi bismillahirrahmanirrahim la yadur ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Okey, ada orang dia baca zikir sama juga. Tapi kenapa zikir itu tidak mujarab? Kerana dia tak faham apa yang dia baca antara sebab lah. Jadi tuan-tuan kena belajar ni dengan lebih panjang lebar. Tuan-tuan kena ambil masa sikit belajar lagi. Apa makna? Dekat sini ada kalimah Bismillah. Ha, dekat sini Bismillah ni dengan nama Allah kan? Kita faham kan? Istilah dengan nama Allah. Ha, dengan ni sendiri maksudnya dah minta tolong. Ha, nama Allah de dekat zikir ni, Walaupun kita hafalkan zikir ni kan. Tapi zikir ni, dia ada nama-nama Allah dalam ni. Tahu tak nama Allah Al-Husna apa dalam doa zikir ni? Kalau saya tanyalah dekat tuan-tuan. Ada nama Allah apa? Apakah nama Allah Al-Husna yang ada pada zikir ni? Kalau kita tengok dekat sini, bulatkan. Kalau tu tak ada nota tu kan, tu tak bulatkan. Pertama, ada pada nama Allah tu sendiri. Bismillah ni nama Allah ni. Ha, siapa dah ikut kalafatih, dia tahu. Sangat powerful nama Allah Ta'ala ni. Nama Allah tu ni, Allah. Nama Allah kedua dekat mana? Ni. Wa huwa as as-sami'u Yang maha mendengar Nama Allah ketiga apa? Al-alimu <tuh> yang maha mengetahui Tengok, zikir ni, walaupun pendek Tapi kita memanggil Kita menyeru tiga nama Allah dalam satu dalam satu zikir. Kita panggil tiga nama Allah apa? Allah tu sendiri, lepas tu nama As-Sami'u yang Maha mendengar dan Al-Alimu. Kita panggil tiga nama Allah nak minta apa? Ha, kita panggil nama Allah dekat sini, kita minta tolong sebenarnya. Macam mana kita tahu minta tolong? Perkataan huruf B tu. Bismi. Perkataan babi tu. Dengan dekat situ maknanya dengan. Maksudnya dengan tu maksudnya minta tolong kita kata apa dengan nama Allah yang apabila sesuatu itu disebut dengan namanya ia tidak akan dapat memberikan mudarat baik mudarat itu ada di bumi atau mudarat itu ada di langit apa saja mudarat yang ada dekat bumi dekat langit ia tidak akan dapat memberikan kesan sebab apa? Sebab kita dah minta lindung kepada Allah dengan kita memanggil nama Allah. Dengan nama Allah. Lepas tu kita sebut lagi, Allah itu maha mendengar. Allah itu maha mengetahui. Allah Ta'ala dengar rintihan rakyat. Allah Ta'ala dengar semua rintihan hamba dia. Dan Allah mengetahui apa yang berlaku sekarang ni. Allah je yang maha mengetahui. Allah maha mengetahui. Jadi disebabkan Allah mendengar, Allah mengetahui inilah. Kita panggil Allah. Kita minta lindung kepada Allah. Doa kepada Allah. Zikir. Seru nama Allah subhanahu wa ta'ala. Yang mana kita kena amalkan zikir ni bila? Tengok dulu Nabi kata apa. Nabi kata, Nabi bersabda, Nabi SAW bersabda, tiada seorang hamba pun yang berkata, yang mengucapkan bila setiap pagi dan setiap petang. Maknanya pagi pun kena baca, petang pun kena baca. Baca apa? Yang kita sebut ni, zikir ni kena baca waktu bila? Pagi petang dah tahu berapa kali? Sebanyak tiga kali. Maknanya kita kena baca enam kali lah sehari. Tiga kali petang, tiga kali pagi. Melainkan dia iaitu si pembaca tadi. Lepas tu dia faham pula apa yang dia baca tadi dia tidak akan terkena sebarang mara bahaya. Ha ini memang jelas-jelas kita faham. Apa yang membahayakan kita sekarang yang terang-terang yang kita sedia maklum yang duduk dekat sekeliling kita adalah wabak pandemik. Jadi kita minta tapi bukan bahaya tu saja, tak tak di semua bahaya. Bahaya binatang berbisa ke bahaya daripada uh, daripada yang ada di atas kepala kita ke bahaya mungkin terpijak duri ke mungkin terpijak kaca ke terpijak paku pun semua sekali yang bah yang bahaya ni siapa kata nabi sallallahu alaihi wasallam yang bersabda dalam hadis riwayat abu daud dan lain-lain perawi hadis tapi kena baca bila tiga kali pagi tiga kali petang kalau baca lebih tak apa tapi kalau boleh jangan kurang sebab tiga kali ni sebab Nabi sebut. Lagi satu dia ganjil. Allah suka yang ganjil. Nabi kata tiga, baca tiga. Kalau Nabi sebut umum, tak baca berapa, ha, itu sekurang-kurangnya sekali. Macam kita baca macam kita baca zikir pertama kan. Yang kita baca dua ayat pertama tadi itu, dua ayat terakhir tadi, Nabi tak sebut berapa kali. Maknanya sekurang-kurangnya sekali. Amal Rasulullah bima la Allah <-tuh> nafsan <tuh> sekali. <-tuh> Kalau baca lebih, tak apa lagi baik. Ha, tapi kalau Nabi sebut, Nabi Nabi kaitkan. Tiga, dibaca tiga. Lebih tak apa. Ha, kalau boleh, sebab dia kaitan dengan kegan, ke, keganjilan, kalau boleh baca tiga. Okey, jelas. Tiga hari pagi, tiga hari petang. Moga-moga setiap rakyat, setiap umat Islam, satu dunia ni, kalau dia betul-betul dia baca, dia amal, jangan tertinggal. Moga-moga Allah lindung kita. Kan? Okey. Kita pergi kepada doa yang lain. Tapi masih lagi doa bismillah juga. Ini kalau kita nak keluar rumah. Okey. Bermula 1 Juni. Kan. Kita nak keluar rumah kan. Ha, sebenarnya doa ni bila-bila pun boleh amal. Bukanlah sebab pandemik saja. Tapi lepas ni jangan lupa. Sebab kita tak tahu kalau keluar rumah bahaya apa. Mungkin aksiden. Mungkin kita diragut. Mungkin kita akan. Kita tak tahu tambah tama lagi kita nak keluar nak beli, kita nak pergi beli barang, kan kita tak tahu. Mungkin dalam rumah kita selamat, tapi mungkin dekat tempat kita nak membeli barang-barang itu tak selamat. Mungkin waktu kita nak waktu kita nak membeli lauk pauk itu tak selamat, dekat pasar tak selamat, kita tak tahu. Tapi kita telah kita telah minta lindung kepada Allah. Doa kita ke keluar rumah. Dia ada kaitan dengan ucapan basmalah. Apa dia? Ha, doa ini. Bismillah. Ha, dengan nama Allah tawakkaltu ala la haula wala quwwata illa billah okey kita tengok terjemahan dia dulu okey terjemahan dia sebab tu kena kena belajar dia zikir ni kita sebut dulu apa tapi nak lebih mantap nak ada penghayatan waktu zikir tu dibaca ni memang kena belajar dengan terperinci okey dengan nama Allah dengan ni, perkataan dengan tu sebenarnya kita dah minta tolong. Walaupun kita tak cakap, Ya Allah tolonglah saya. Tapi perkataan minta tolong tu dia sudah berada pada perkataan dengan. Dia di bawah, dia di bawah perkataan dengan. Dengan nama Allah. Aku bertawakal kepada Allah. Yang kita ni, kita kita kata apa pada Allah? Yang tiada daya, yang tiada upaya, melainkan Allah izinkan dekat doa ni ada nama Allah ni kita ulang perkataan Allah ulang lagi sekali nama Allah ha, lepas tu dekat sini ada dekat sini ada kalimah hauqalah sekejap lagi saya akan terangkan apa makna la haula wala apa makna wala quwata ha, sebab itu bukan sekadar hafal doa ni kalau nak mantap dia kena tahu baca zikir tu maksud apa kalau dia faham dia maksud apa Ha, itu yang datang penghayatan dia Nanti kita akan kulas Apa maksud La hawla wa la illa billah Tapi kalau kita baca terjemahan Kita tahulah Makna dia apa Yang kita kata Kita ni tiada daya Ya Allah Aku ni tiada upaya Ya Allah Kecuali tengah kau bagi keizinan Kalau Allah izin Baru kita ada daya Kalau Allah tak izin Tiadalah daya Kalau Allah izin kita Kalau Allah tak izin pada kita Tiadalah upaya Kalau Allah izin Baru ada upaya Ha, kita tawakal kepada Allah siap-siap. Yang mana zikir ni nabi kata kalau kita keluar rumah, nabi kata apa? Nabi sebut dalam hadis dia sesiapa yang berkata yang ucapkan apabila dia hendak keluar dari rumahnya. Nak keluar ke mana? Ke mana, mana? Tambah lagi dengan musim-musim wabak ni. Dia keluar rumah dia baca maka dikatakan kepadanya. Maknanya malaikat akan cakap kepada dia tiga perkara. Malaikat cakap apa kepada dia? Qad kufita. Malaikat kata apa? Engkau telah diberikan kecukupan. Kecukupan tu apa? Ambil balik makna yang kita dah belajar sebelum ni tadi. Lepas tu malaikat kata kedua apa? Engkau telah diberikan perlindungan. Dan ketiga, syaitan-syaitan akan jauhkan diri daripada engkau. Ha, tiga perkara ni. Kita baca saja apabila kita keluar rumah, maka kita akan dapat tiga kelebihan ni. Malaikat kata, engkau telah diberikan kecukupan. Engkau telah diberikan perlindungan. Dan syaitan-syaitan menjauhkan diri daripada engkau. Hadis sahih ini. Hadis, riwayat uh, hadis riwayat Abu Daud Alimah Mutrimizi. Jelas tak? Antara maksud perlindungan di sini apa? Daripada bahaya. Okey, ini nak baca berapa kali? Kalau Nabi tak sebut berapa kali, maknanya paling minima sekalilah. Baca. Jadi untuk mantapkan lagi apa makna la haula wala quwata illa billah, kita pergi kepada zikir yang kelima. Ah ha, yang kelima ni dia la haula wala quwata illa billah. Cuma yang ini dia baca umum. Dia tidak dikaitkan dengan waktu bila. Kita boleh baca bila-bila. Pagi boleh, petang boleh, malam boleh, tengah hari boleh. Kalau kalau kita belajar hadis, kalau Nabi tidak sebut secara spesifik waktu bila, maknanya dia terpakai umum. Kalau Nabi tak sebut bilangan dia berapa, maknanya paling minima satu. Macam tu. Jadi yang kelima ni, ini kita amalkan kalimah dia panggil khawqalah. Khawqalah ni lah, hawla lah wa la illa billah. Yang kita nak baca doa ketika keluar rumah tadi kan. Ha, kita nak ulas ni. Apa mana la hawla wala quwata illa billah. Kekurangan kita, kita baca tapi kita tak faham. Apa mana, kalau kita tanya, apa mana la hawla? Apa mana wala quwata? Ha, di situ kita dah jam dah. Kita tak boleh nak jawab. Jadi isunya, macam mana kau boleh minta pada Allah? Macam mana kita boleh doa pada Allah? Tapi kita tak tahu kita doa apa. Ha inilah kekurangan doa kita. Sepatutnya kita minta pada Allah, kita kena tahu kita minta apa. Tapi macam mana kita nak tahu kita kena minta apa? Kita kena belajar. Kita kena faham kita minta apa. Jadi apa yang kita minta sebenarnya pada Allah? Kita kita, kita baca la haula wala quwata illa billah. Ha ni, kalau kita baca terjemahan, kita fahamlah. La hawla tidak ada daya, wala kuwata dan tidak ada upaya illa billah kecuali dengan pertolongan Allah. Okey, dia kata kuncinya pada haula dengan quwata. Apa makna haula, apa makna quwata? Okey, beza lepas tuan-tuan faham dengan tuan-tuan tak faham tapi sekadar hafal, dia berbeza doa itu. Jadi mari sama-sama kita kupas. Apa makna haula? Apa makna kuwata? Ha. Doa ni, zikir ni kita selalu baca Waktu kita dengar azan kan? Azan, bila doa Hayya ala salah Kita kata apa? La hawla wala kuwata Waktu muazin kata Hayya ala falah, Kita kata apa? La hawla wala kuwata Tapi kita faham tak? Apa kita kata la hawla wala, wala kuwata tu? Okey, kita akan kupas dekat sini. Okey. Kita kupas dulu. Lepas tu baru kita pergi kepada kelebihan dia. Okey. Kita lihat. Dalam nota tu, saya nukilkan ada dua pengertian yang diertikan oleh para ulama. Pengertian yang pertama, maksud la hawla kita ambil pengertian nombor satu dulu. Ada dua pengertian eh. Ada dua pengertian. Perhatikan baik-baik. Pengertian satu dengan pengertian dua. Okey, pengertian pertama la hawla ni maksud apa kata para ulama? La haula ni maksudnya tiada daya. Betullah. Tiada daya apa? Ha itu yang kita nak perincikan. Tiada daya apa? Tiada daya dekat sini maknanya tiada daya untuk elak dari buat maksiat melainkan dengan Allah jaga kita itu salah satu maksud la haula la haula tiada daya dah tiada daya apa tiada daya untuk elak dari buat maksiat melainkan dengan Allah jaga tuan-tuan ha, walaupun kita tahu itu maksiat tapi kalau Allah tak bagi kekuatan Allah tak jaga mungkin kita pun buat maksiat betul tak Ha, nak elak dari maksiat ni kalau kita tak ada kekuatan, kalau Allah tak bagi kita kekuatan, kita buat juga walaupun kita tahu dia dosa. Kita tahu mengumpat tu salah. Kan? Dosa besar. Tapi kenapa kita buat juga? Sebab kita tidak ada kekuatan nak elak. Sebab itu kita kena banyakkan membaca La hawla wala kuwata. Jadi salah satu maksud pertama La hawla maknanya tiada daya untuk elak maksiat. Melainkan Allah jaga kita. Jadi apabila kita baca doa ni banyak, zikir ni banyak, kita dah minta pada Allah. Ya Allah, kau jaga diri aku ya. Daripada aku buat maksiat, aku tak boleh elak maksiat ni kalau kau tak jaga aku. Itu maksudlah khala pertama. Apa makna kuwata pula? Maksud wala kuwata, tidak ada upaya. Tidak ada upaya apa? tidak ada upaya nak buat ketaatan kecuali Allah bagi pertolongan. Ha, kalau tiad, kalau yang tadi itu tidak ada kekuatan nak elak maksiat melainkan Allah bagi kita penjagaan. Kalau kuwata maknanya kita tidak ada kekuatan nak buat baik kalau Allah tak tolong kita. Kita tahu baca Quran tu bagus tapi Quran depan mata Kenapa kita tak terbuka Quran tu? Sebab kita tak ada kekuatan. Kita tahu ada majlis ilmu. Tapi kenapa kita tak nak dengar juga? Sebab kita tak ada kekuatan. Kenapa faham tak? Eh nak buat baik ni, semua orang tahu. Tu pahala, tu pahala, tu pahala. Tapi nak buat dia kalau Allah tak bagi kekuatan tu, kita pun tak mampu. Sebab tu bila kita baca zikir ni, kita minta tolong Allah. Ya Allah kau tolong aku bagi kekuatan supaya aku boleh buat ketaatan tu? Ha, itulah maksud wala kuwata. Jadi boleh kita kata wala kuwata, kita kata ya Allah, aku tidak ada kekuatan. Aku tak ada upaya untuk buat satu kebaikan kalau kau tak bagi tolong kepada aku. Faham tak pengitian nombor pertama? Sebab itu, kenapa masa azan apabila Bilal panggil, Hayya ala solah, Hey, jom solat, jom solat, mari solat. Semua orang tahu kelebihan sembahyang berjamaah tu berapa pahala. Tapi kenapa walaupun rumah depan surau, depan masjid, kenapa kaki kita tak boleh nak pergi juga berjamaah? Sebab kita tak ada kekuatan. Walaupun kita tahu muazzin tu panggil, dengar terang jelas, marilah sembahyang. Tetapi kalau Allah tak bagi kekuatan dekat kita, kita tak boleh nak pergi semayang berjamaah. Sebab itu kita kata, La hawla wa la quwata illa billah. Apabila Mu'adzin kata, Marilah semayang. Soalnya kita kata, Aku tidak ada daya dan tidak ada upaya nak pergi solat contoh berjamaah itu walaupun muazin panggil walaupun duduk sebelah rumah kalau Allah tak bagi kekuatan sebab tu sangat penting mengamalkan zikir ini. Apa pembentuk ketaatan? Ini yang pertama. Okey, jelas ya? Okey, maksud pertama jelas. Kita pergi kepada maksud yang kedua. Maksud yang kedua, perkataan la haula ni apa? La haula yang kedua maksudnya tiada daya untuk apa? Tiada daya nak elak mudarat. Nak elak keburukan. Itu makna yang kedua. Kalau makna pertama tadi la haula dikaitkan dengan maksiat. Kalau pengertian kedua, la haula maksudnya apa? Tiada daya untuk hindarkan diri daripada sebarang keburukan. Itulah haula. Sebab tu kita ambil zikir ini dijadikan zikir pelindung sebab kita tidak ada daya nak elak daripada COVID-19 kalau Allah tak jaga kita. Betul tak? Betul. Dengan sekarang pula yang sangat bahaya, tak ada simptom. Ish, sangat bahaya. Allah sahaja yang mampu lindung kita. Ha. Allah sahaja di saat-saat sulit ni, maka Allah lah tempat kita nak minta pertolongan pada dia. Kita tak ada daya untuk helak daripada keburukan dengan dengan yang sekarang berlakukan. Allah. Bagi kita banyakkan benda ni, doa ni. Wala la haula. Okey, apa makna kuwata? Kuwata maknanya tidak ada upaya untuk dapatkan kebaikan. Dapatkan kebaikan tu maknanya kita tidak ada daya contoh. Kita tak ada daya nak sehat. Kalau Allah tak izin kita sehat. Antalah jumpa dalam pakar macam mana. Kalau Allah kata kau tak sehat, kau takkan sehat. Faham tak maksudnya? Kan? Kita buatlah macam mana sekalipun. Kan? Tapi kita kena usahlah. Dalam masa yang sama, doa ni usaha juga. Zikir juga. Doa usaha juga. Minta pada Allah. Jadi kalau kita baca, La hawla wa la quwata, kita ambil pengertian kedua. Jadi kalau kita baca, La hawla wa la quwata, kita kata, Aku tiada aku tiada upaya untuk elak keburukan. Wa la quwata tiada upaya untuk dapat kebaikan. Kecuali dengan apa? Ku'a illa billah dengan bantuan Allah, dengan izin Allah. Faham tak tuan-tuan dan puan? Jelas tak? Dua pengertian la haula wala quwata. Amalkan zikir tu. Sebab tu kadang-kadang kita berat nak buat kebaikan. Kan? Nak pergi sedekah ni bukan tak ada duit. Tapi berat dia. Sebab apa? Kita tak ada kekuatan. Jadi banyakkan zikir ini, moga-moga Allah taklah mudahkan kita nak buat kebaikan. Mudah untuk kita buat ketaatan. Lepas tu kalau ada maksiat depan mata kita, kita tahu tu maksiat. Moga-moga hati kita hati kita susah nak buat maksiat tu. Ha, macam tu. Minta juga betul dengan Allah. Lepas tu pula untuk kita elak daripada keburukan pun tak mampu juga kalau Allah tak bagi lindung kita daripada ucapan la haula wala. Begitu juga kita tak akan boleh dapat kebaikan tak boleh dapat nak sehat, kita tak boleh nak dapat apa pun bentuk kebaikan melainkan dengan izin Allah. Maka perbanyakkan kalimah la haula wala quwwata illa billah. Okey, siapa yang banyak baca ni sebenarnya dia dalam hadis Nabi setakat dapatan saya wallahu taala alam tak jumpa lagi mana-mana hadis sahih yang menyebut kelebihan baca la haula quwata illa billah tadi tu. Sakat hadir yang sahih lah. Tapi ada satu asar daripada tabi'in. Namanya makhul. Makhul mim kaf ha waulam. Makhul ni dia kata, salah satu zikir tadi tu, la haula tu dia punya mujarab dia adalah menghilangkan segala mara bahaya di mana yang paling rendah sekali adalah kefakiran ramai orang takut fakir maka la haula wala quwata illa billah boleh jaga daripada kefakiran termasuklah segala mara bahaya tapi kalau kita amati kita dah faham zikir tadi kan besar kan ha, boleh elak kita daripada segala benda yang bahayalah boleh elakkan diri kita daripada buat maksiat boleh bagi kita lembut hati nak buat kebaikan cepat nak buat kebaikan walaupun Nabi tak sebut secara spesifik hadis dia kelebihan tadi tapi daripada makna tadi pun kita dah dapat banyak kelebihan. Jadi moga-moga kita amalkan. Lagi banyak dibaca, lagi baik setiap hari. Kalau boleh jangan ditinggalkan. Baik. Kita terus pergi kepada yang berikutnya, yang keenam. Alas sekali zikir yang keenam adalah memperbanyakkan isti'adah ucapan istiazah ni apa? Istiazah ni dia adalah kalimah yang tu. A'udhu, a'udhu, a'udhu tu istiazah lah tu. Uh, Allah Ta'ala sangat suka kalau kita baca A'udhu aku berlindung Lindung dengan siapa? Tentulah dengan Allah A'udhu billah A'udhu billah Allah sangat suka Sebab apa tuan-tuan? Sebab A'udhu ni Dia adalah ucapan kita meminta pertolongan kepada Allah dengan beri perlindungan. Allah Ta'ala sangat suka. Dia nak nak zikir ni Allah suka. Sebab apa? Sebab kita memenuhi ayat yang wa iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in hanya kepada engkau kami memohon pertolongan ha, kita baca enam zikir ni dia termasuk bawah ayat tu dan enam zikir ni juga dia termasuk di bawah ayat Allahus somad Allahus somad Allah tempat semua makhluk bergantung Allah tempat semua makhluk bersandar. Ha, jadi yang keenam ni nak baca apa? kita tengok. Okey kalau tengok dalam nota tu zikir ni kalau, baca, kalau boleh baca setiap pagi dan setiap petang. Ada hadis yang kita akan sebut. Zikir isti'azah atau apa ni jumpa tak perkataan a'udhu. Ha, kalau kita baca Al-Falaq pun jumpa. A'udhu bi Rabbil Kalau baca An-Nas pun jumpa. A'udhu bi Rabbil A'udhu maksudnya apa? Aku berlindung. Aku berlindung ni lah ucapan isti'adah. Allah sangat suka. Berlindung dengan apa? Bi. Bi. Dengan. Kalimatillah. Kalimah. Kalimah Allah. Dan kita kata, aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah. Kalimah-kalimah Allah yang mana? At-tamat yang sempurna. Okey, aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna. Dari apa? Min dari syarri keburukan ma khalaqa. Makhluk yang telah Allah ciptakan. Ha, ini dia ini dia sama macam ayat kedua surah Al-Falaq. Maksud dia. Dan nah kita baca Al-Falaq kan lah, kita baca min syarri ma Daripada hujung kan? Min syarri ma khalaq. Ha, daripada segala keburukan makhluk yang Allah ciptakan. Semua sekali. Makhluk tu apa? Wabak masuk bawa makhluk. Virus bawa masuk dalam makhluk. Haiwan berbisa terbawa makhluk. Manusia yang jahat bawa makhluk. Jin yang jahat bawa makhluk. Ha, racun berbisa bawa makhluk. Tapi dekat al-Falaq, kita baca A'udhu bi Rabbil Falaq. Ha, tapi dalam doa ni, kita baca A'udhu bi kalimatillahi tamati. Aku boleh duduk dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna. Saya minta tuan-tuan catat apa makna kalimah-kalimah Allah. Dan nota tu tak ada kan? Okay. Sebenarnya dia ada nota satu lagi tapi sebab saya konfikan dengan jemaah jadi saya saya buang yang huraian tu. Tapi sebab kita belajar kita ambil huraian dia. Apa maksud kalimah-kalimah Allah? Okey tulis dekat nota. Dah tulis. Apa makna kalimah-kalimah Allah? Okey. Saya kemukakan ada tiga pengertian yang dinukilkan oleh para ulama. Kalimah-kalimah Allah salah satu maksudnya seperti mana ulasan al-Imam Nawawi. Kalau siapa ada kamera tu snap je, screen ni senang. Kalimah Allah maksud yang pertama kata al-Imam Nawawi dalam al-Minha syarah sahih Muslim maknanya adalah al-Quran. Okey. Pengertian yang kedua kalimah Allah bermakna adalah asmaul husna. Ini diulas oleh Syekh Majdi ketika mana beliau mencarah hisnul muslim. Okey. Makna yang ketiga kalimah kalimah Allah itu adalah apa? Segala ketentuan dan takdir Allah. Ini adalah ulasan daripada para ulama yang mengarang kitab syarah a uh, riyadus salihin yang kitab tu namanya Nuzhatul muttaqin salah seorang ulama'nya adalah Mustafa Al-Bura. Dan ada dua lagi ulama' lain. Yang mengarang kitab syarah Reda Salih namanya Nuzatul Mutaqin. Jadi sebenarnya tiga-tiga tu dia dia bersakut paut sebenarnya. Tiga-tiga ha, tu betul sebenarnya. Jadi apabila apabila kita baca A'udzu Allah, Aku berlindung dengan kalimah kalimah Allah. Ah membawa maksud dengan al-Quran, membawa maksud dengan nama Allah al-Husna, membawa maksud dengan takdir Allah yang mana? Yang sempurna. Dari apa? Keburukan makhluk yang telah Allah ciptakan. Yang sekarang yang makhluk yang sangat kita menakutkan kita adalah COVID-19. Minta lindung pada Allah. Okey. Kita baca apa kelebihan dia? Okay, kita tengok contoh. Okey, ada satu kisah seorang lelaki dia jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia cakap, dia kata ya Rasulullah, semalam kan dia kata ada satu kala jengking gigit aku dia kata. Lepas tu dia minta petua dekat Nabi. Dia mengadu dekat Nabi, lalu Nabi ajar apa kat dia? Nabi kata, sekiranya engkau, berada di waktu petang. Ha maknanya zikir yang zikir a'udzu bikalimatillahittamat ni Syerma Khalat ni kalau boleh jangan tinggal waktu petang. Dia kalau Nabi sebut petang tu maksudnya dia boleh kaitkan juga dengan waktu pagi. Kita tahu kan Allah Taala kan suruh kita berzikir setiap waktu. Allah kan minta kita berzikir banyak-banyak kan. Jadi maksudnya kalau kita baca pagi pun boleh Walaupun Nabi hanya sebut petang Kalau kita baca, baca pagi pun boleh Sebab dia termasuk di bawah Ayat Quran yang umum tu Zikirlah pada Allah dengan sebanyak-banyaknya Maka Nabi kata Kalau kau baca zikir ni waktu petang Zikir apa? A'udhu bi kalimatillahi min syarimah khalaqa Apa jawapan dia? Nabi kata Maka tidak akan ada sesuatu Apa-apa pun Yang membahayakan kamu hadis riwayat muslim membahayakan dalam kes lelaki tadi yang bahayakan dia apa adalah kala jengking kala jengking termasuk di bawah tajuk apa dia termasuk di bawah makhluk jahat yang telah Allah ciptakan ha. umum ni dia umum Kalau kes yang kes yang special case waktu waktu nabi ucapkan hadis riwayat muslim ni adalah kisah kala jengking dia termasuklah benda-benda yang buruk Allah lindung kita. Moga-moga kalau kita faham, yakin pada Allah, moga-moga Allah lindung kita. Disambil uh, di samping kita patuhi SOP ya. Kita patuhi SOP, kita ikut nasihat KKM. Okey. Baru kita minta juga dengan kepada Allah Azza wa Jalla, moga-moga Allah lindung kita. Sebab sangat bahaya sekarang ni. Muda tak kira muda, tak kira tua, COVID ni sangat bahaya. Jadi kita minta hanya kepada Allah lah tempat kita bergantung, kita bergantung harap. Lepas tu kalau kita baca ya, kalau kita baca dekat tajuk hadir muslim ni, Al-Imamun Nawawi dia kata apa? Bak berlindung daripada takdir yang buruk, malang dan lain-lain. Jadi zikir ni sangat umum, boleh dibaca. Apa saja keburukan Allah akan lindung. Baik, kita pergi yang satu lagi zikir. Yang ini kalau kita singgah mana-mana tempat, eh ha, kan kalau kita pergi mana contohnya kita singgah dekat satu kedai tambah-tambah lagi kalau kita singgah untuk uh, untuk kita tinggal satu hari pergi homestay mana-mana pergi hotel mana-mana pergi tempat-tempat baru kan kita kena baca doa ni sebenarnya nabi cakap apa nabi kata kita baca terjemahan dia sesiapa yang singgah di suatu tempat lalu dia berdoa doa apa A'udzu bikalimati Allah tammati min sharri Dia baca, dia faham, dia yakin. Nabi kata apa? Maka orang yang berdoa itu tidak akan terkena sesuatu bahaya sehinggalah dia tinggalkan tempat itu. Maksudnya kalau dia singgah satu tempat kan? Maka tempat tu kalau ada bahaya dia tak terkena bahaya sampailah dia tinggalkan tempat tu. Maksudnya kalau dia pergi tempat lain, dia tak jamin dah. Tapi kalau dia singgah ke tempat tempat tu kita tak tahu ada bahaya, jika dia baca Allah Taala lindung daripada terkena bahaya tu sehinggalah dia tinggalkan tempat itu. Ini adalah hadis riwayat Imam Muslim. Okey, maka habislah enam zikir tersebut. Habislah enam. Jelas? Ha. Alhamdulillah. Fahe eh? Alhamdulillah. Okey, saya buka kepada mana-mana soalan. Kita dah sebelas suku. Maksudnya kita dah lebih kurang satu jam, sebelas minit untuk penerangan pada pagi ini. cuma saya minta maaf sebab saya tidak dapat mengulas dengan lebih panjang. Sebenarnya enam zikir ni kita kena buat satu lagi slot untuk ulas. Sebenarnya zikir ni, dia nak padu, dia nak mantap, kena faham apa kita baca tadi tu. Ha, jadi lepas ni, tuan-tuan dan perempuan lah kena mencari tindakan, macam mana nak faham lagi dua ayat terakhir tadi, ayat terakhir Al-Tawbah tadi apa. Ha, itu kena masuk kepada slot yang lain. Kena masuk ke sisi lain supaya doa kita menjadi padu, menjadi mantap, sebab bukan sekadar kita baca Tapi kita faham kita baca Supaya zikir kita ni bukan sebut dengan lidah je Tapi iring-iringi dengan hati ha, Baru doa kita tu menjadi mantap Tapi salah satu ruang Kalau tuan-tuan nak ikut uh, pengit, uh, Kupasan doa ni Saya jemput tuan-tuan pada setiap hari Isnin Saya, saya jemput tuan-tuan pada setiap hari Isnin Kita ada uh, Kita ada kelas ...doa-doa uh, di dalam Quran. Doa-doa Rabbana, doa-doa Rabbi dan doa-doa lain. Ha, besok insyaAllah kita masuk kepada siri yang kedua. Kita tajuk doa-doa di dalam Al-Quran. Ha, lepas tu, jam 10. Kita ada kelas untuk menghuraikan kalimah. La ilaha illallah tu apa. Ha, dia membantu tuan-tuan untuk tuan-tuan faham yang zikir yang yang tuan-tuan baca dekat Hasbiyallahu la ilaha illahu Yang baca tujuh kali tadi kan? Ha, yang itu, dia membantu tuan-tuan lebih nampak lagi Apa tu la ilaha illahu ha, Itulah Itulah kelebihan jika kita belajar, jika kita faham. Dia berbeza hafal, tak faham dengan hafal, dia baca dia faham dia sangat berbeza lagi dia faham lagi doa tu ada penghayatan lebih yakin doa dibaca okey saya buka beberapa soalan kalau ada saya tengok dekat chat sekejap kalau ada nak tanya boleh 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 mm berkenaan dengan uh, doa yang last kali tadi uh, dia ha. ada pesanan khusus di mana bila kita singgah suatu tempat kita baca doa tu Uh, maksudnya adakah suatu tempat tu Dia ada keburukan dia masing-masing Ataupun kenapa secara khusus Nabi pesan uh, Kita kena amalkan benda ni Kalau boleh explanation uh, Sebab kita tak tahu sebenarnya Apa keburukan yang ada pada tempat tu Kita tak tahu Kita tahu keburukan apa Allah ta'ala alam Sama ada kita akan terkena sihir ke Kita kena tak tahu wallahu alam tapi nabi tidak sebutkan keburukan apa tapi dia sebut umum apa saja keburukan kita tak tahu kan kita pergi tempat orang kita kita menginap di mana-mana tempat kita tak tahu ha, jadi sebarang bentuk keburukan yang boleh kena pada kita dengan kita minta lindung kepada Allah Allah akan lindung kita mungkin kita akan aa, mungkin kita akan diragut ke, mungkin pencuri datang ke, mungkin kita kita tak tahu apa-apa. Oh, secara umum lah ya Ustaz Umum, ya secara umum okay. Apa saja bentuk keburukan Sebab tu sangat powerful Zikir-zikir dia ajar oleh Nabi SAW Jadi, Kita kena um, hafal kot Ustaz Apa yang doa tu Sebab so, selama ni Menyinggah tak ada lah Teringat Biasa bila oh. baca tadi Baru terpaksa Kenapa ada Macam benda tu very important lah kan Ya yeah, betul hmm. uh, Tambah-tambah lagi Kalau kita musafir hmm. Kita masuk satu negeri tempat kita tak tahu kan kita tempat orang kita tak tahu kalau sekali ni kita baca Nah, saya Nampak pun selalu di station kan, Bila station yeah. masuk SK yeah. tu kadang tu. ya oh, yeah, nah. memang, ha. <laughs> uh, memang <laughs> pun wajib baca. Wajib tu maksudnya kalau boleh jangan tinggal lah. Sebab kita tak tahu kan, apa yang uh, kita tak tahu hati orang, but, kita, apa orang nak buat jahat pada kita kita tak tahu apa yang datang kat situ kita tak tahu kita disengat binatang berbisa ke kita terpijak benda yang kaca ke kita tahu apa sebenarnya hanya Allah saja yang tahu sebab tu kita minta lindung pada Allah azza wajal baik okay, Allah taala ta alam ada minta. soalan lain salam warahmatullahi wabarakatuh ada dua soalan Aha. yang pertama soalan macam uh, surah al-baqarah yang dua ayat terakhir tu ustaz Yeah. Kalau kita jadikan amalan lepas kita kata kita baca Fatihah dalam solat mm -hmm. kita sambung dengan ayat dua ayat terakhir tu boleh atau tidak dalam solat ke ah ya yeah, betul boleh dia yeah, boleh eh. kita boleh boleh baca a ha. uh, maknanya kita ambil part 285 dengan 286 tu okey tak apa boleh boleh ah. boleh baca dalam solat okey lagi satu ustaz nak mm -hmm. tanya Uh, saya, uh, banyak ditekankan oleh para tabiin kan Yang la ilaha illallah Wahdahu la syarikalah tu Ustaz mm -hmm. boleh uh, bagi penjelasan sikit tak Ustaz? Oh yang itu Jawapan dia dia agak panjang sikit Tapi tak apa sekejap Puan ada dalam grup kita orang tak? Puan ada ah, dalam ada. Oh Puan Puan dapat maklumat ni pada mana? Uh, Telegram Ustaz uh, Tadabur Center uh, Tadabur apa? Akademik Tadabur ah. Tadabur Malaysia Okay. Uh, dia banyak sangat tak dia. Okay. Okay begini. Saya syurkan besok uh, Puan ikut kelas tahlil ni. Hmm. Puan, nampak, uh, okay. Puan nampak tak gambar saya tunjukkan sekejap. Uh, Puan nampak tak gambar yang saya tunjuk ni? Ya, uh, ya, um, Macam ni. Saya syurkan ikut kelas besok pukul 10.30 pagi. Uh, -huh. uh dia, dia not sebenarnya, sebenarnya pukul 10 bukan bukan 10 suku 10 setengah Okay, okey dekat sini kita akan ulas apa masuk kalimah tahlil saya, saya sebut isi penting je uh -huh. lepas tu apa apa dekat kalimah la ilallah tu ada rukun-rukun tahlil dia apa ha ni beza ni orang yang baca dengan orang yang baca saja dengan dia tak faham lepas tu kita akan ulas tentang apa kelebihan kalimah tahlil tu ada lapan kita akan ulas insya-Allah Uh, kemudian puan tanya tadi tu kan okey yang puan tanya tadi tu dia termasuk dalam bab ni hmm jap eh ah uh, dia termasuk dalam dia, dia termasuk dalam lafaz tahlil yang lain okay. uh, kejap eh kejap. Uh, begini dia yang puan tanya soalan tadi dia adalah lafaz tahlil yang ada pertambahan dia kalimat tahlil yang pendek tu yang la ilaha illallah saja kan Ha, tapi apa, apa tanya wahdahu la syarikala lahul mulku wa lahul hamdu itu adalah lafaz tahlil yang panjang sikit. Jadi besok insyaallah kalau sempat kita akan ajar apa lafaz tahlil selepas berwudu. Ha apa lafaz tahlil yang kita boleh baca kalau kita terjaga di waktu malam. ada doa tu. Lepas tu apa tahlil selepas solat fardu? Dia ada tahlil yang la ilaha illallah tadi tapi ada perbezaan. Dekat sini dia ada tambah lagi. Nampak tak yang kita baca sampai walhamdulillah saja kan? Rupanya dia ada lagi yang Nabi baca. Nanti kita akan ulas insya-Allah. Jadi kalau pun tanya soalan tadi tu, okey, kalau pun tanya tadi soalan tadi sejak saya jawablah. Sikit. Okey. Mmm ya eh. Yang wahdahullah syarikalah tadi tu, dia sebenarnya jap. Okey, ambil inilah. Okey. Wahdahu la syarik. Dia kan yang pendek tu yang la ilaha illallah, la ilaha illallah saja. Tapi yang kita baca wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdunia. Kita kena tahu tentang dekat sini dia ada pengukuhan lagi. Kalau kita baca la ilaha illallah, kita kata tidak ada ilah, tidak ada Tuhan yang selain Allah yang Maha Esa, tidak ada sekutu baginya. Itu saja. Jadi kalau kita tambah lagi, dia macam dia mengukuhkan lagi yang Allah tu illallah. Yang wahdahu la syarikalah. Baginya, uh, baginya ni. Maksudnya, wahdahu ni maknanya ti, uh, hanya dia saja tidak ada sekutu baginya. Wahdahu la syarikalah tu tidak ada sekutu baginya. Tidak ada sekutu baginya ni mengukuhkan lagi maknanya tidak ada tiada Tuhan selain Allah yang Maha Esa. Itu saja. Jadi kukuhkan lagi tiada Tuhan Melainkan Allah yang Maha itu dikukuhkan lagi dengan tidak ada sekutu baginya. Ha, lepas tu ditambah lagi. Yang Tuhan tu ada apa? Tuhan itu apa? Baginya mulku. Mulku tu kerajaan. Ni kita akan ulas tentang kerajaan langit, kerajaan bumi. Ha, lepas tu Allah Ta'ala ni apa lagi? Walahul hamdu dan segala puji-pujian memang layak dia beri pada Allah. Ha, dia lagi dia, dia akan lebih mantap lah daripada baca la ilallah La ilaha illallah sahaja ha, Tapi kita kena tahu Bila Nabi Nabi syurkan kita baca ini Berapa kali kita kena baca ha, Kita akan ulas kat sini Ini kena masuk yang kelas Sepuluh setengah pagi Yang anjuran persatuan wanita Islam prihatin Ni besok kita nak mula Kita akan gunakan doa ni Kita akan gunakan zikir ni Ya yeah? InsyaAllah okay, Baik Ustaz terima kasih Assalamualaikum uh, Jumpa semua Ustaz Beritahu dia orang besok Kelas kami pukul sepuluh setengah ya semua Ya yeah. Insyaallah, allah okay, lepas tu ada yang kata boleh amal masa pergi tempat ambil vaksin, betul. di ha, vaksin betul. Tapi jangan lupa ya, usaha juga. Usaha yang berbentuk yang berbentuk dunia ni kena ambil jangan tinggalkan. Patu SOP jarak sosial kena jaga, kalau boleh jangan keluar rumah kalau tak perlu. Ya. Ah, ha, amalkan zikir ni, moga-moga menjadi penguat kepada diri kita. Baik ada soalan lain sebelum Salam Ustaz Salam okay. Um, ya. Ha. Uh, saya memang ada amalkan pagi dan petang al surat Okay ha, ya? Pastu ada salah satu zikir dalam tu yang Bismillahirrahmanirrahim Itu kan Aha. Dia ada pasal bencana kan Dia Dengan melindungi daripada bencana kan Lepas tu Okay, saya pergi luar, pergi mana-mana Dan saya amalkan tu untuk elak daripada kena COVID Sesuai tak Ustaz sebenarnya? Ya, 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 ya. Sesuai. Sebab tak sebab tadi kan kita dah ulas. Maksudnya, kalau kita baca hadis Bismillahirrahmanirrahim la dia umum. Apa saja benda yang memudaratkan di langit, benda yang memudaratkan dekat bumi, Allah Ta'ala lindung. Dia umum. Sebab itu... Ah, ha, sebab itu ha, sebab itu kalau kita aman zikir yang Nabi ajar dia ring, dia ringkas dia padat ah, ha, dia cover semua. Termasuk jawapan tu betul. Baik ada soalan lain? Saya Kak Mazidah ya Ustaz? Ya, ya. sebenarnya amalan ni memang kita amalkan zikir-zikir selepas kita solat uh, fardu, uh, solat, solat solat fardu kita kan. Tapi dari dulu uh, mm. saya memang amalkan dia penambahan di situ ada Yuhki wa yumi ya Ustaz kan. Tak ada benda-benda syarikat. Alhamdulillah yuhyi wa yumi tu Allah tu syarikat kadir. Tapi kemudian bagus uh ceritaku -huh. baru saya tahu sebenarnya Yuhi wa Yumi itu hanya boleh dibaca di waktu subuh, selepas solat subuh dan selepas solat maghrib. Boleh tak Ustaz kasih penjelasan di situ? Okey, itu dah masuk tu tajuk besok tu. Tapi tak apa, saya bagi tahu tajuk tak dia. Tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa. Tak tak apa. Tak apalah, Ustaz. Boleh, tak apa. Kita kongsi rakan-rakan kita. Tak apa. Dia macam ni. Okey, dia macam ni. Sekejap eh. Selepas solat fardu. Okey. Kalau kita tengok dalam nota, kalau kita tengok dalam nota tahlil, siapa tak ada nanti kena dapatkan ya. Okey, begini. Okey, tengok dan nota nampak tak? Nampak tak yang 10 kali lepas salat subuh dan maghrib ni? 7 10 kali kan? Aa, kan ada pertambahan wa <Syukur dan suara> yumit. Kalau solat, kalau uh, kalau macam solat kalau macam solat zuhur, asar, solat asa, isyak Nabi tak tambah yuhi wa yumit Cukup lahul mulku wa lahul hamdu Okey, jawapan dia begini mm -hmm. Kita uh, Dalam kita amalkan Sesuatu amal ibadat Macam berzikir dan sebagainya Yang paling afdal Kita ikut sebiji Kita ikut serupa Macam Nabi SAW Saya Kalau uh, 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 Kalau kalau Nabi baca tanpa ada pertama yuhi wa yumit, sebaik-baiknya kita jangan tambah. Kalau Nabi kalau Nabi tambah, kita tambah. Tapi kalau kita menambah pun dia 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 termasuk dalam keumuman zikir lah. Tapi sebaik-baiknya the best adalah kita baca macam Nabi baca. Ya, ha, itu. Jadi apabila kita masuk je subuh dengan maghrib, kita tambah di hujungnya. Lepas, mulku walahul hamdu yuhi wa yumit. Ah, kat situ. Ha, yang menghidup, yuhi menghidup, yumitu yang mematikan. Ya, moga-moga kita dapat banyak pahala. Pada pahala amalkan zikir ini lepas solat. Lepas tu kita mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pula menghidupkan sunnah Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. jadi begitu. Ya, moga-moga Allah Ta'ala beri kita manfaat. Baik. Ada soalan lain? Nak tanya? Okey, saya tak tahu dekat Facebook ni macam mana. Ada soalan ke tak ada saya tak tahu. Saya tak tengok komen pula. Tak ada orang komen, tak ada tanya soalan aku. Okey, baik. Kalau tak ada kita berhenti setakat ini. Mohon maaf atas segala kekurangan, kelemahan sampaikan kepada sahabat-sahabat kita yang tak dapat mengikuti pengisian kita pada pagi ini. Moga kita dapat pahala menyampaikan majlis ilmu dan masing-masing kita diselamatkan oleh Allah daripada mara bahaya khususnya pandemik COVID-19 ini. Moga Allah Taala angkat wabak ini secepat yang mungkin. Allah berikan kita perlindungan semualah semua eh, ya, berlindung pada Allah dan kita kita zikir ni sebenarnya dia bukan sekadar lindung diri kita pada bahaya tapi kita pun buat ibadat ibadat di sudut apa kita buat ibadat dari sudut memohon pertolongan kepada Allah ia kana wa ia kana kita jumpa lagi nanti insyaAllah dijemput semua untuk mengikuti kelas pada esok pagi doa-doa yang terbaik dalam Quran pukul 9 kemudian pukul 10:30 kita mulakan dengan slot yang kedua iaitu zikir kalimah tahlil insya-Allah aqulu qawli hadza wa astaghfirullah alazim wabillahi hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kalau jumpa esok sekali baik besar warahmatullahi